Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Selamat datang ke channel YouTube Faizal Kapli. Okay, hari ni kita ada sebiji beza ni. So dia datang, dia nak pasang oil cooler works. Jadi oil cooler ni yang dia beli ni siap dengan hose lah. Alright. Macam yang sebelum-sebelum ni lah. Okay, sekarang jom kita buka bumper dia. So kalau tengok sini dia pakai grey custom. Grey ni memang cantik guys. Dia memang dah siap dah untuk beza. Myvi Genty pun ada juga ni. Sekarang jom kita baraikan dia. Ok, sekarang kita custom dia punya bracket. Kalau Myvi Genty oil cooler ni kita boleh masuk dalam lagi. So yang ni kita terpaksa buat bracket L, welding. Right. Lepas tu lagi satu bracket bawah ni ya. Bracket bawah ni untuk pegang dia punya oil cooler tu. So yang ni dia punya flat bar. Sukat dulu, lepas tu saya akan kita buat L lah, bentuk L lagi untuk mount dia dekat sini pula. Right. Lepas tu oil cooler lama tu kita cabut keluar. So yang tinggal yang ni ya. Yang ni kita bypasskan dia. Right. Lepas tu hose tu kita tarik daripada hujung tu lalu tepi ni dan akan keluar sini lah dia punya hose ni. Jadi kita kena bersihkan dulu minyak-minyak di kawasan ni. Yang tadi kita dah keluar oil cooler lama tu kan, kita kena bersihkan dulu. Okay, so kita dah siap gantung, complete gantung bracket. Jadi yang bawah ni kita buat macam ni. Dia punya bracket bawah lah untuk support bawah supaya dia tak goyang lah. So yang atas ni kita dah siap welding semua. Bawah pun kita dah custom complete ni. Jadi kita masuk hose lah. Jadi sebelum masuk hose tu kita kena tebuk dia punya cover tu dulu. Okay, sekarang kita dah siap pasang oil cooler works. So nak masuk hose tu kita kena higan sikit baru senang masuk. Okay. Kalau tak boleh jangan paksa dia. Bila dah bubuh higan baru senang. Dan kita ikat lah kemas-kemas ni. Sekarang ni kita cuba start. Kita tengok ada kebocoran ke tak. Okay. Okay, Alhamdulillah siap. Beza 1.3 pasang external ATF oil cooler. Okay, so jangan lupa like, share dan komen di YouTube Faizal Kapli channel. Kita jumpa lagi di lain episod. Assalamualaikum. Bye bye. Okay.